sebelum kayuhan terakhir pada bulan puasa ni. Kejap lagi nak buka yang terakhir pada tahun ni. Sebelum terlambat, okey, ada pembangunan terbuka. Okey, sambung. Sebelum terlambat, saya dan isteri ingin mengucapkan selamat Aidilfitri. Maaf saya dah batin kepada semua rakan-rakan yang mengenali diri ini. Saya sekarang kat Melaka, saya kayuh. Mari! Inilah jalan nak pergi kampung asal saya. Lalu kat terusan air, bukan kat Kedah tapi kat Melaka, dekat air hitam Pulau Gadong, berhampiran dengan Kelebang. Lebih kurang dalam 2 km nak ke Kelebang. Di air hitam Ceng. Jalan ni sibuk lah sebab diorang nak potong jalan kan, nak pergi Kelebang ke, pergi Malim ke. Ni orang kata kampung Kemboja lah dekat Ceng. Kampung etnik orang Kemboja dulu-dulu, tapi dah dapat kerakyatan. So totally memang Muslim. Alhamdulillah. Diorang yang buat meriah lah kat masjid-masjid sekitar Tanjung Minyak ni. Ni dia lorong atuk saya, lorong Muhammad Kos. Rumah atuk saya. Ni rumah Pak Long saya, Pok dia, Pak Ute, Pak Hitam. Belakang sekali tu rumah arwah mak saya.